Assalamualaikum. Tachahau. Ya PDR King Vanikam. Hello everyone, how are you? Ni Lalang baru lepas habis baca buku. Ingat kalau berkesempatan bolehlah kita berbual sedikit dalam sesi Insta Live. Nothing serious, just want to ask how you guys are doing, especially for the month of Ramadan. Sambil kita dah nak tamat tempoh PKP, menangani COVID. I want to have a short conversation with my followers and see how you guys are doing. Melong ada tanya mana saya potong rambut. Ahli keluarga tolong potongkan bro. Sebelum ni rambut dah panjang sangat sampai sudah tidak kemas langsung. Terpaksa lah suruh ahli keluarga tolong potongkan. Alhamdulillah now lagi kemas lah, selesa sedikit. So yeah, hope all is well. Nak tanya mana Miao-Miao. Miao-Miao rasanya sedang tidur. Miao-Miao ada dekat rumah, dekat PJ. Tapi kalau saya balik Muar memang tak adalah nak bawa Miao-Miao sekali. So yeah. Alhamdulillah. Alvin dia tanya how's my quarantine. Jangan panggil Datuk, tolonglah. Tak ada Datuk je, Sadiq je. So far it's been going well. Kita nak pastikan pada tempoh quarantine ni kita sentiasa produktif. Sebab tu saya daripada dahulu memang membudayakan kita banyakkan membaca. Setiap minggu sekurang-kurangnya kena habis baca satu buku. Dan sekarang ni saya banyak tengok dokumentari. Dah habis Ottoman Empire, Roman Empire, World War II, World War I, dan banyak dokumentari lain yang boleh kita tonton bersama di Netflix. So yeah. Kalau dia, saya rasa semua orang ada minat ni yang tersendiri. Just make sure that you keep yourself productive lah. Sentiasa bersukan, bersenam, banyakkan membaca. Saya memang ada rutin membaca yang saya lakukan setiap hari. Bila bangun pagi selepas solat subuh, memang saya kena baca BBC dan Al Jazeera. Tengah hari baca akhbar-akhbar Malaysia ataupun tempatan. Dan saya ada subscribe kepada The Economist magazine. So kalau online, dia ada Economist audio note yang memang saya dengar setiap hari. So I enjoy it all the time. So Haila ada tanya what's my favourite book of all time. Ada dua lah, it's shared. Pertama sekali buku yang dikenali sebagai The Kite Runner yang dikarangkan oleh Khalid Hosseini. Kedua juga buku yang dikarangkan oleh dia juga, iaitu A Thousand Splendid Suns. Both written by Khalid Hosseini. I'd highly recommend all of you to pick the book up. It's an amazing book and I'm pretty sure you'll enjoy it. My friend from the Philippines asked what would I recommend on Netflix. It depends what you like to watch, whether they are documentaries or just normal series. If it's a documentary, I'd recommend for you to watch The Ottoman Empire. It tells about the story of Sultan Abdul Fatih or Mehmed the Conqueror, where a 21-year-old can conquer the great city of Constantinople and defy history and challenge all odds to create history for himself and for his empire. There are many others. If you want to watch a more relaxed TV series, I highly recommend Money Heist. I've completed watching every single episode and waiting for the new season. So yeah, hopefully you enjoy it. Ainan dia tanya kalau tak sempat baca satu buku dalam seminggu macam mana? Kena gantilah. So kalau ada satu minggu saya tak sempat habis membaca, minggu depan wajib habis baca 2 buku. Tapi setakat ni insya-Allah tak ada masalah. Boleh saja habiskan.
Dia tanya, do you like listening to songs? Of course I do. Depending on what songs I like lah. Kalau dalam bahasa kebangsaan, saya suka dengar M. Nasir, Anak Mentera Semerah Padi. Indonesian songs, ada banyak juga artis yang saya minat. Dugaannya oleh Hujan, Siti Nurhaliza, the typical, yang memang saya rasa semua rakyat Malaysia suka dengar. Buku apa yang pertama kali saya baca? Saya tak ingat lah, lama sangat tu. Tapi dulu bila saya kecil, sebab ibu seorang guru, cikgu, so memang dia dah daripada awal lagi didik dah asas saya untuk minat membaca. So saya ingat sebab ibu saya ada ajar tuition dekat rumah. So dekat dia ada satu bilik khas, bilik tuition. So dekat belakang bilik tuition tu memang akan tersusun buku-buku untuk anak-anak baca. Dia tak adalah buku yang heavy, kadang-kadang hanya 30 ke 40 buku surat. Tetapi dahulu saya minat sangat baca sampai kadang-kadang saya boleh hafal setiap satu muka surat kerana baca banyak kali. Itulah apa ibu saya asah atau didik daripada kecil lagi. Ada yang kata bagaimana saya fasih berbicara dalam bahasa Inggeris. It was never an easy journey. It takes a lot of time and practice. Whenever you can speak in English, do not feel afraid or shy to communicate in English. No one starts with perfect English. It may be broken English, but as long as you speak it, you will get there. For myself, I pick up a lot of English from watching a lot of movies and TV series. So when you start watching a lot of TV series and surrounding yourself in an English-speaking environment, then becomes much easier for you to pick up the language. And do not be afraid to learn a new language, whether it's Bahasa, English, Mandarin, Tamil, whichever. Because picking up a new language definitely makes you a better person. It allows you to communicate better with different communities. So kalau ada yang kata bahawa seseorang itu yang fasih berbicara dalam bahasa lain akan melemahkan identiti bangsanya, saya rasa orang itu salah. Kerana walaupun saya fasih bertutur dalam bahasa Inggeris dan juga memilih untuk bertutur dalam bahasa Inggeris, dalam beberapa situasi ia tidak sama sekali bermaksud bahawa saya tidak menghargai bahasa kebangsaan saya. Kalau tengok banyak orang yang berjaya adalah orang yang bijak berbicara dalam banyak bahasa, bukan saja satu atau dua. Dan secara idealnya saya berharap rakyat Malaysia secara keseluruhan boleh berbicara dalam sekurang-kurangnya 2 atau 3 bahasa. Sihat YB musim RM ni, sihat insyaAllah, Alhamdulillah. Tapi sihat pun setiap hari kena exercise. This weekend, ni untuk maklumat semua lah, this weekend I will be appearing live with our squash queen, saudari Nicole David, to do an exercise routine. Most likely I think it's on Sunday. I think Sunday at 6:30 PM. We'll come out with the promotion materials later. It's just a very santai session, but to exercise lah. I think about 6:30 PM sebelum buka puasa. Kalau ada orang kata buka puasa during the time of Ramadan we can't exercise, that shouldn't be the attitude which we pick up. When we are free, we do exercise, whether it's in the morning or right before iftar. I think that's the best time to do so. Okay. Dan tanya mana potong rambut. Ada ahli keluarga tolong potongkan. Sebab sekarang nak pergi ke barber yang saya selalu pergi, ada satu yang berdekatan dengan rumah saya, tetapi masih tutup lagi kerana PKP, so tak boleh. So kalau ada ahli keluarga yang boleh potong, gunakan je lah. So if you like, boleh lah ni, as long as I feel comfortable, it's neat, I think that will suffice. Ada plan sambung master, memang ada.
Alhamdulillah kalau tengok saya baru dapat berita baik di mana pada akhir tahun ini, dalam sebulan setengah ke 2 bulan, saya akan ke Singapura untuk menyertai satu kursus pendek, an executive course in governance and public policy, berkaitan dengan public policy di National University of Singapore and US. I look forward to completing the course and just to learn as much as possible. I don't think anyone should feel that they are overwhelmed with information and knowledge, and that every day is a learning process for all of us. So yeah. So I look forward to attend the short course in the National University of Singapore. I think will be from the month of September to end of October. I think there are a few who ask whether they can join the live session as well, but I'm not sure how I can approve and how I can do that. But yeah. Oh, Hafiz, ni memanglah baju, salah satu baju yang saya paling suka pakai. Kalau tengok banyak kali saya pakai I Cover You. Ni daripada grup Ola Bola. Saya rindu the crew. Saya setiap tahun bila ada memang saya akan pergi tengok sekali. Bukan itu saja, saya ingat tahun lepas kita berkesempatan untuk main game bola betul-betul, and man, these people are fit and they're good on the football field. So I enjoy playing football with them. InsyaAllah bila kita dah dibenarkan, bolehlah kita kembali semula untuk main bola sepak bersama. Miau tak ada lah bro. Ni saya bila di Johor memang tak ada lah. Memang selalu dekat KL. Ada yang kata untuk kongsikan workout rutin. Itulah, tunggu nanti pada hari Ahad ni saya akan adakan satu fitness routine bersama dengan Datuk Nicole David, pukul 6.30 hari Ahad. Nanti promosinya saya akan kongsikan. But usually what I do is that I break it down to 3 different sessions. When I feel a lot more active, 4, but often it's 3 times lah. 1 before I shower, 1 short one after lunch, and then 1 more when I go back home. And for each and every single set, so there are 3 sessions. It includes 100 push-ups, about 150 sit-ups, and then at the same time 100, you know what you call that, squat jumps, is it? And then for each session you break it down to 50, 50, 50. So you keep on adding. So some will reach 150, and if not, it will reach 100 for each and every single session. So by the end of the day, you would have completed at least 450 sit-ups, 300 push-ups, and 300 jumps. So that's the least. But I love cycling as well. So bila ada masa untuk berbasikal, memang saya akan berbasikal. Tengoklah kadang-kadang dekat kawasan TTDI, Bukit Tungku, dan saya akan cuba untuk to cycle, to have a cycling burst in a short time span. Kadang-kadang orang pergi je boleh pergi sampai 3-4 jam. Tapi sebab saya ni tak adalah ada masa lapang sebegitu, dapat complete cycling 1-2 jam pun, tapi memang high intensity, it would be good already. So yeah, I honestly cannot wait for Parliament to start. Parliament akan bersidang pada 18 hari bulan ini, dan sebelum ia bersidang, semua ahli Parlimen diwajibkan untuk buat test COVID, untuk pastikan kita bebas COVID. Dan apabila kali ini saya bukan lagi
anggota pentadbiran negara, tetapi sebagai ahli parlimen saya dapat memberikan fokus dan prioriti kepada kawasan saya. Ada banyak perkara yang saya nak bangkitkan di parlimen. Kalau kawan-kawan ada cadangan apa yang nak dibangkitkan, boleh kongsikan. Cuma mungkin pada sidang parlimen ini ia dipendekkan. Lazimnya 2 minggu ke 3 minggu, tetapi sekarang hanya 1 hari sahaja. Itu agak mengecewakan lah. Saya telah pun sampaikan pendapat saya berkenaan isu ni. Khususnya sebagai ahli parlimen, apabila kita dibayar gaji agak tinggi, tetapi apabila persidangan hanya 1 hari, saya tidak rasa begitu selesa lah. Seperti saya tidak dapat melaksanakan tanggungjawab sebagai ahli parlimen MUA yang baik. Sepatutnya panjangkan supaya perdebatan boleh berlaku, perbincangan usul, supaya akhirnya Parlimen Malaysia dapat mencari titik pertemuan dan jalan penyelesaian bersama. So yeah, I really hope it will be extended. 1 day or 24 hours is definitely not enough, and it is inadequate to deliver the needs for all Malaysians. Ada yang tanya berapa gaji ahli parlimen. Jadi kalau gaji ahli parlimen it's very high sebab dia ada basic salary, lepas tu dia ada bonus, bukan bonus, dia punya allowance ni, allowance sana agak banyak juga. Pecahan nanti saya akan cuba dapatkan dan kongsikan. Tetapi saya rasa dalam bab ni kita tak perlu nak takut-takut nak dedahkan kepada rakyat. Sepatutnya rakyat wajib tahu. Sebab itu bila saya merupakan salah seorang anggota jemaah menteri, memang saya dedahkan gaji sebagai seorang menteri, sebagai ahli parlimen, dan pada masa yang sama memang ada banyak allowance yang turut datang. Sebab itu saya rasa tanggungjawab dan beban itu agak tinggi, dan apabila kita tidak dapat melakukannya dengan baik, kita telah pun gagal untuk menunaikan tanggungjawab sebagai seorang ahli parlimen. Sebab itu saya berharap persidangan ini dapat dipanjangkan dan dapatlah saya ke parlimen untuk berdebat, berbincang usul, sampaikan pandangan, khususnya untuk membawa suara orang MUA. Perkara ini sangat penting. Ada tanya spek ni berapa power. I think dalam 300-350. Ni spek lama ni. Spek ni memang berjasa daripada sekolah tentera dahulu. Saya simpan. Saya ni banyak very nostalgic. I think I've used this spec since my days in military school. Itu pada tahun 2008 dan 2009. Dan saya masih pakai sampai hari ni. Cuma kena tukar lah, adjust power dia. Ada lagi satu yang saya beli yang bulat macam Harry Potter, tapi saya tak pakai. So yeah, kalau tengok pun banyak pakaian saya pakai. I like to wear to be as simple as possible. Baju pun baju sama, spek pun spek sama. Dia ada value sentimental yang saya tidak akan lupakan. Ada Yang Hon tanya-tanya, is a rejection of CMC or political move? Persoalannya, adakah keputusan beberapa kerajaan negeri untuk menolak CMCO merupakan tindakan politik? I don't think so. Semalam saya berkesempatan untuk berjumpa dengan Menteri Besar Selangor, dan adalah perbincangan berkenaan isu ni juga. Saya juga banyak berhubung dengan Menteri Besar Kedah dan beberapa pimpinan yang lain. Yes, kalau masa diberikan contohnya, ada soft landing 2 minggu, sedikit demi sedikit kita akan buka satu persatu industri, dan SOP-nya agak jelas. We break it down into a few phases. Mudahlah untuk diterima oleh pimpinan negeri. Tetapi apabila ia dibuat secara tergesa-gesa, mungkin agak sukar untuk ia diterima oleh pimpinan kerajaan negeri. Dan kalau ada yang menuduh ini tindakan politik, dia bukan sahaja datang daripada negeri yang dikatakan ditadbir oleh negeri pembangkang, tetapi juga datang daripada negeri kerajaan seperti Sarawak, Kelantan, Terengganu dan banyak lagi yang lain, Pahang. So I think it shows that there must be
just better coordination between federal and state. Tapi saya agak yakin perkara ini dapat diselesaikan lah dalam tempoh terdekat, insyaAllah. Dia kata kena tidur. Saya ni jarang tidur awal. Kalau dapat 5 jam pun dah cukup. Saya rasa tak ada masalah lah. Saya selalu malam-malam ni memang akan banyakkan membaca. Kalau pukul 12 ni masih awal lagi. Baik, sebelum kita tamatkan sesi ni, saya harap kita semua boleh kekal produktif di mana-mana saja kita berada. Tidak kira daripada segi sukan, bersenam, banyakkan membaca, tengok dokumentari dan yang lain. Tapi pastikan kita kekal produktif. Sebagai anak muda, kita perlu sentiasa berfikiran kreatif, inovatif, berani untuk berfikiran di luar kotak, amalkan gaya hidup yang sihat dan kekal cergas, kerana ini adalah masa depan kita bersama. Saya berharap bahawa kita semua selamat menempuhi COVID-19 dan insya-Allah kita akan berjumpa lagi pada sesi-sesi yang akan datang. Kalau ada cadangan-cadangan yang nak disampaikan, apa isu-isu yang perlu saya bawa ke Parlimen, persidangan Parlimen pada 18 hari bulan ini, tolong kongsikan. Dan juga kalau ada aktiviti-aktiviti yang ingin dicadangkan kepada saya, tolong maklumkan juga. Hopefully we'll meet soon, either physically or virtually. I look forward to seeing you. Thank you very much everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ramadan.